Garam adalah sebatang kimia yang terdiri daripada unsur natrium dan klorida. Ia biasanya digunakan untuk menambah rasa dan mengawet makanan kita. Sedikit garam dalam makanan adalah penting untuk kesihatan yang baik kerana natrium membantu mengawal tahap cecair dalam badan. Tetapi, ramai antara kita yang mengambil garam secara berlebihan. Pengambilan garam yang berlebihan menyebabkan pengumpulan lebih banyak cecair di dalam badan. Ini meningkatkan isi padu darah yang seterusnya memberi tekanan tambahan pada jantung, arteri, otak dan buah pinggang. Kebanyakan rakyat Malaysia mengambil lebih banyak garam daripada yang diperlukan. Purata pengambilan garam dalam kalangan orang dewasa di Malaysia ialah 7.9 gram atau 1.6 sudu teh sehari. Kementerian Kesihatan Malaysia menyarankan pengambilan garam untuk orang dewasa tidak melebihi 5 gram sehari atau bersamaan dengan 1 sudu teh. Ia bersamaan dengan 2000 mg sodium dalam sehari. Jumlah ini juga merangkumi pengambilan garam tersembunyi. Tahukah anda bahawa sebahagian besar garam yang kita makan adalah daripada makanan terproses dan makanan yang dibeli di luar? Awasi makanan yang mempunyai garam tersembunyi seperti penambah perisa dan sos. Berikut adalah beberapa cara mudah untuk mengurangkan pengambilan garam anda. Utamakan buah-buahan dan sayur-sayuran segar. Gantikan makanan terproses dengan makanan segar. Sekiranya menggunakan makanan dalam tin, pastikan untuk membilas sayur-sayuran atau kekacang dalam tin sebelum digunakan. Kurangkan penggunaan garam, sos dan kicap semasa memasak. Gunakan perisa asli seperti serai, bawang merah dan bawang putih, daun limau purut, lemon, lada hitam, lengkuas, halia, kunyit, daun sup atau daun kari atau daun pudina atau daun pandan. Pilih produk yang rendah garam atau dikurangkan garam semasa membeli makanan yang diproses. Baca maklumat pemakanan pada label untuk memeriksa jumlah natrium. Selain garam, kenali nama lain yang biasa digunakan seperti sodium nitrat, sodium bikarbonat dan monosodium glutamat. Sekiranya sesuatu resepi memerlukan garam, cuba gunakan separuh daripada jumlah yang disyorkan dahulu. Elakkan meletak bekas garam di atas meja makan. Sediakan makanan yang lebih sihat, kerap makan di rumah atau bawa makanan yang dimasak di rumah ke tempat kerja. Ini dapat membantu anda membuat pilihan yang lebih sihat untuk diri dan keluarga semasa merancang hidangan anda.